Banjir di Terengganu semakin pulih dengan 1,041 orang daripada 269 keluarga di 12 Pusat Pemindahan Sementara PPS di tiga daerah, Kemaman, Dungun dan Marang. Keadaan cuaca baik sejak tengah malam tadi memberi kelegaan kepada penduduk yang terjejas banjir sebelum ini untuk pulang ke kediaman masing-masing berikutan banjir semakin surut. Berdasarkan laporan Sekretariat Jawatankuasa Pengurusan Bencana Negeri, setakat 8 pagi Ahad, satu PPS di Cukai ditutup menjadikan jumlah mangsa yang ditempatkan di 8 PPS adalah 897 orang daripada 229 keluarga. PPS Balai Raya Teladas yang sebelum ini menempatkan 459 mangsa daripada 105 keluarga turut ditutup pagi Ahad.